Okay, aku bukan nak cakap apalah ni, luahan hati sebagai seorang mak. Okay, I do understand that some of parent nak bawa anak pergi bazar, which is aku pun bawa jugalah hari, nak bagi anak merasa pergi bazar kan. So bila kita orang on the way nak pergi dekat bazar Wang Semaju tadi, standard lah kereta pagi-pagi tepi jalan, faham lah kan, tak ada parking and so on. So kita pun je selalu je kat situ, tapi kita orang tak parking sebab traffic light, so memang tak boleh parking kat situ. So bila nak lalu tepi jalan tu kan, adalah beberapa orang yang macam lalu kat situ, and aku nampak ada budak berlari pakai baju sekolah agama, budak lelaki. Mak dia kat belakang pegang plastik. I mean like at least tangan sebelah tu boleh tolong pegang anak. Anak dia berjalan tepi jalan, kau tahu tak, dah sikit lagi dengan kereta aku. Aku ni nasib baik cermin ni lock. Kalau tak memang aku dah, aku dah cakap dah kat mak dia, peganglah anak tu. Anak dia betul berlari tepi jalan, kau tahu tak. Itu aku kalau lori, at least Razi aware lah ada budak kat situ. Relax je. Eh, gerak mat. Aku tak nak sebut lah kan. Ha, tapi kalau apa-apa jadi, buatnya betul-betul kena langgar. Motor lalu wong-wong bersepai anak kau, kena campak pun benda semua. Salahkan orang juga. Ha, jadi sebelum benda tu jadi, baik prevent. Pegang tangan anak tu. Jangan bagi anak tu berjalan, berlari, happy-happy tepi jalan. Faham tak? Itu jalan raya yang besar. Dekat Wang Semaju tu. Faham tak? Dekat tempat bas-bas lalu tu, orang baru balik kerja. Peganglah tangan anak, tak salah nak bawa anak pergi bazar. Bawa je lah, faham. Bawa apa ni? Bau lah. Baru ambil anak daripada sekolah agama ke apa ke. Pegang tangan anak tu. Kau biar je anak kau berlari depan kau. Dia memang dah nak masuk jalan raya. Dah memang, iyi. Kau faham tak? Budak tu tak tahu apa. Maknya pun aware lah. Kau relax je anak kau berlari macam tu. Hai. Pegang tangan ni, memang jangan harap aku nak bagi lepas ni. Memang aku pegang tangan. Aku prefer parking kat sini ha. Parking kat dalam ni ha. Yang berjalan tu ha, kat jalan besar sana tu, kat atas tu, yang bawah tu. Parking lah belah dalam kalau dah tahu nak bawa anak apa semua, faham tak? Jalan besar babe belah sana tu, ya Allah. Tepi-tepi jalan macam ni ha. Tepi-tepi jalan macam ni ha. Sakit betul lah hati aku. I cannot imagine kalau kita orang yang terlanggar budak tu. Jangan susahkan orang lah siak. Cubalah pegang tangan anak tu kat tepi jalan. Bukan salah budak tu. Budak tu tak tahu apa-apa. Bilang kat anak tu janganlah lari-lari ke apa ke. At least you hold his hand. Dah pula nanti muka aku yang masuk berita. Nori Iman terlanggar anak di tepi jalan ketika ingin pergi ke bazar Ramadan. Nak mampus. Pegang tangan anak tu. Rabak-rabak tu macam ni. Why you have to make it hard for everyone? Huh? You want your kids to die, is it? Apa yang susah sangat nak pegang tangan anak pun tak faham ah.